Okay, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Welcome back to Sir Rahman Reda channel. Okay, so video kali ni kita nak pergi ke mana? Kita nak tengok rumah baru. Okay, bukan rumah saya, okay, rumah adik saya. Adik saya baru beli rumah dekat ni kat mana yang? Ni dekat kira Shah Alam, Subang Jaya. Subang Jaya. Apa namanya tempatnya? Lira. Okey, tak ingatlah namanya. Nanti saya explain balik. So ni dia punya tempat facilities dia lah. Alright. So kita nak tengok. So tapi sebelum tu video start yang kita orang pergi makan dulu dekat Mercato, and then lepas tu kita tengok rumah. Kita tengok macam mana build up rumah ni. Alright. So let's go. Apa ni? Kaki apa? Kaki lipat. Kaki lipat. Halo. Hai. Try. Tak pernah try. Kan tahu. Tahu apa ya? Apa? Rice. Kita tak letak ni ke? Tak ada cili eh? Sana. Sekejap. Oh, kena buang ah? Okay, ini adalah lobbynya. Yang bagi apa? Oh, dapat ni apa? Rolling. Mama tak ni. Yang ini. Why is the lobby got kitchen cabinet? Why is the lobby got kitchen here? Saya rasa ni untuk dia punya showroom pun, tapi takkan showroom sebelum nanti. Okay.
villa? Ni adik aku. Ni adik saya. Apa nama rumah dia, Farouk? Tak tahu nama. Alira. Alira. Alira ni Shah Alam ke Subang, bang? Tengah-tengah. Tengah-tengah. Tak dia alamatnya apa? Subang. Subang. Subang Jaya, guys. Alright. So tadi dah tengok. Kita tengok pula gym. Let's go. Ni apa, Farouk? Ni apa dalam ni? Sauna. Wow. Sauna, guys. Okay, ni sauna, guys. Ni sauna untuk male. Oh, kena ada ID. Ni sauna. Ni tempat jacuzzi, guys. Abang. Lagi sekali, adik, lagi sekali. Ini tempat kickboxing. Tendang. Oh, dia. Ini tempat barbecue area. Oh, playground sebelah futsal. Oh, best tu main futsal ni, Farouk. What? There's another playground. Abang. Sikit apa ni? Okay, sekarang ni kita dekat futsal court. Cantik futsal court ni. Right, so kalau boleh tengok ada futsal court, sebelah ni ada playground. Cantik lah. So kalau bapak-bapak main futsal kat sini, anak boleh main kat playground sebelah. Alright, so apa lagi? Jom kita main bola lah. Apa lagi? Let's go. Main macam ni. Macam mana? Budak sepak dari tengah. Betul? Bapak budak sepak dari full court. Sepak macam mana? Sekejap. Belakang sikit. Okay, 1, 2, 3, shoot.
2, 3. Okay, go. Go! Celebrate, celebrate. Okay. 1, 2, 3. Oh, Yusuf miss. Okay, next. Adik pula. Michael. Okay, adik. Kamu adik. Okay. 3. Hold bola tu. Oh, almost there. Good, good, good. Lagi sekali. Go! Nice. Good job. Okay, dah. Nak bantai kau. Lepas sikit dia ni. Lepas sikit. Lopor sedikit. Jangan kamera, jangan kamera.
Last one. Okay, sekarang kita dekat library. Ini kan bilik library ya? Ya, yeah, library room. Okay, kat sebelah library ni library. Sebelah library ni ada karaoke bilik karaoke. Karaoke singing lounge. Oh, mantap. Boleh karaoke guys. Boleh karaoke.